Nota Melabuh Tirai, ini episod terakhir. Nota, noktah, nak ucap bye-bye. Setiap perjalanan pasti berpenghujung. Pelbagai cabaran perlu diharung. Tiba destinasi, episod mengakhiri. Yang datang pergi, tamat misi. Bermula episod 1. Berbulan-bulan telah berlalu. Cecah angka 300, tak putus-putus. Pelbagai berita paparan, nota ketengahkan. Bagi mereka yang kurang kefahaman, moga-moga kecelikan.